Bab 7. Tuhan berfirman kepada Musa, "Lihatlah, aku telah menjadikan engkau bagaikan Allah kepada Firaun, dan Harun abangmu seolah-olah nabi untukmu. Engkau hendaklah mengatakan semua yang kuperintahkan kepadamu, dan Harun abangmu hendaklah mengatakan kepada Firaun bahwa dia hendaklah mengizinkan orang Israel pergi dari negerinya. Akan tetapi, aku akan mengeraskan hati Firaun dan melipat gandakan tanda serta mukjizatku di tanah Mesir. Firaun tidak akan mempedulikan kata-kata kamu, maka aku akan menunjukkan kuasaku atas Mesir dan membawa keluar rombongan umatku, yaitu orang Israel, dari tanah Mesir dengan mengenakan pelbagai hukuman yang berat. Warga Mesir akan tahu bahwa akulah Tuhan, apabila aku menghulurkan tanganku terhadap Mesir, serta membawa orang Israel keluar daripada tengah-tengah mereka." Maka Musa dan Harun melaksanakan sebagaimana yang diperintahkan oleh Tuhan kepada mereka. Umur Musa 80 tahun, manakala Harun 83 tahun, sewaktu mereka berbicara kepada Firaun. Tuhan berfirman kepada Musa dan Harun demikian, "Apabila Firaun berkata kepada kamu begini, 'Tunjukkanlah suatu mukjizat,' maka haruslah kamu katakan kepada Harun, 'Ambillah tongkatmu dan campakkanlah di hadapan Firaun.' Kemudian tongkat itu akan menjadi ular." Maka pergilah Musa dan Harun menghadap Firaun, lalu mereka melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Tuhan. Harun mencampakkan tongkatnya di hadapan Firaun dan di hadapan para pegawainya, lalu tongkat itu menjadi ular. Kemudian Firaun memanggil orang berilmu serta para ahli sihir. Mereka, yaitu para ahli ilmu sihir Mesir itu, menggunakan ilmu mereka lalu turut membuat perkara yang sama. Masing-masing mencampakkan tongkatnya, lalu tongkat-tongkat itu menjadi ular. Tetapi tongkat Harun menelan tongkat-tongkat mereka. Meskipun begitu, hati Firaun tetap keras, dan dia enggan mendengar permintaan Musa dan Harun, sebagaimana yang telah difirmankan oleh Tuhan. Firman Tuhan kepada Musa, "Memang degil hati Firaun, dia tidak membenarkan orang Israel pergi. Temuilah Firaun pada pagi hari ketika lazimnya dia keluar ke sungai. Nantikanlah dia di tepi sungai Nil, dan bawalah di tanganmu tongkat yang pernah berubah menjadi ular itu. Katakanlah kepadanya, 'Tuhan Allah orang Ibrani telah mengutus aku kepadamu dengan firman, izinkanlah umatku pergi, supaya mereka dapat beribadat kepadaku di gurun. Tetapi sampai sekarang engkau tidak mahu mendengar. Oleh sebab itu, beginilah firman Tuhan, dengan hal yang berikut ini, engkau akan tahu bahwa akulah Tuhan. Lihat, dengan tongkat di tanganku ini, akan kupukul air sungai Nil, dan air itu akan berubah menjadi darah. Ikan-ikan dalam sungai Nil akan mati sehingga sungai Nil berbau busuk, dan warga Mesir akan jijik meminum air daripada sungai Nil." Firman Tuhan lagi kepada Musa, "Katakanlah kepada Harun, ambillah tongkatmu dan hulurkanlah tanganmu ke atas perairan di Mesir, yaitu ke atas sungai-sungainya, segala terusannya, segala kolamnya, dan ke atas setiap penampungan airnya. Maka semua itu akan berubah menjadi darah. Dengan demikian, akan ada darah di seluruh tanah Mesir, baik di dalam tahang kayu maupun di dalam tempayan batu." Lalu Musa dan Harun melaksanakan seperti yang diperintahkan oleh Tuhan. Di hadapan Firaun serta para pegawainya, Harun mengangkat tongkatnya dan memukulkannya pada air di sungai Nil. Maka seluruh air di sungai Nil berubah menjadi darah. Ikan-ikan di sungai Nil mati sehingga sungai Nil berbau busuk, dan warga Mesir tidak dapat meminum air daripada sungai Nil itu.
ada darah di seluruh tanah Mesir. Tetapi para ahli ilmu sihir Mesir membuat hal yang sama dengan ilmu mereka, maka hati Firaun tetap keras. Dia tidak mahu mendengar apa yang dikatakan oleh kedua-dua mereka, sebagaimana yang telah difirmankan Tuhan. Firaun berpaling lalu masuk ke istananya tanpa mahu memperhatikan hal itu. Semua warga Mesir menggali-gali kawasan di sekitar sungai Nil demi mencari air yang dapat diminum, karena mereka tidak dapat meminum air sungai Nil. Maka berlalulah 7 hari sesudah pukulan Tuhan terhadap sungai Nil itu. Keluaran bab 8. Tuhan berfirman kepada Musa, "Pergilah menghadap Firaun dan katakanlah kepadanya, beginilah firman Tuhan, izinkanlah umatku pergi, supaya mereka dapat beribadat kepadaku. Jika kamu tidak mengizinkan mereka pergi, maka aku akan mengazabkan seluruh daerahmu dengan mendatangkan katak. Sungai Nil akan berlimpah dengan katak, dan katak-katak itu akan naik lalu masuk ke dalam istanamu, ke dalam bilik tidurmu, dan ke atas tempat tidurmu, juga ke dalam rumah para pegawaimu dan rakyatmu, ke dalam tempat pembakaran rotimu, serta ke dalam tempat adunanmu. Katak-katak itu pun akan naik memanjati kamu, rakyatmu, dan semua pegawaimu." Firman Tuhan lagi kepada Musa, "Katakanlah kepada Harun, hulurkanlah tanganmu dengan tongkatmu ke atas segala sungai, terusan, serta kolam, dan buatlah supaya muncul segala katak di atas tanah Mesir." Harun pun menghulurkan tangannya ke atas perairan Mesir. Lalu muncullah katak lalu menutupi tanah Mesir. Para ahli sihir turut melakukan hal yang sama dengan ilmu mereka, lalu membuat katak turut muncul serta melitupi tanah Mesir. Kemudian Firaun memanggil Musa dan Harun serta berkata, "Berdoalah kepada Tuhan, supaya Dia menyingkirkan kesemua katak itu daripadaku dan daripada rakyatku. Maka aku akan mengizinkan orang Israel itu pergi, supaya mereka dapat mempersembahkan korban kepada Tuhan." Kata Musa kepada Firaun, "Katakan sahaja kepadaku bila harus aku berdoa untukmu, untuk para pegawaimu, dan untuk rakyatmu, supaya katak-katak itu disingkirkan daripadamu dan dari rumah-rumahmu, sehingga ada di sungai Nil sahaja." Kata Firaun, "Esok." Lalu kata Musa, "Jadilah seperti katamu itu, supaya engkau tahu bahwa tidak ada yang seperti Tuhan Allah kami. Katak-katak itu akan disingkirkan daripadamu, dari rumah-rumahmu, daripada para pegawaimu, dan daripada rakyatmu, hingga ada di sungai Nil sahaja." Setelah Musa dan Harun keluar meninggalkan Firaun, berserulah Musa kepada Tuhan tentang katak-katak yang telah dia datangkan kepada Firaun. Dan Tuhan mengabulkan permintaan Musa. Matilah ke semua katak di segala rumah, halaman, dan ladang. Bangkai katak yang dikumpulkan itu bertimbun-timbun sehingga tanah itu berbau busuk. Namun begitu, apabila Firaun melihat ada kelegaan, maka dikeraskan lagi hatinya dan enggan mendengar permintaan kedua-duanya, seperti yang telah difirmankan oleh Tuhan. Tuhan berfirman kepada Musa, "Katakanlah kepada Harun, hulurkanlah tongkatmu dan pukullah debu tanah, maka debu itu berubah menjadi agas di seluruh tanah Mesir." Mereka pun melaksanakan hal itu. Harun menghulurkan tangannya dengan tongkatnya, lalu dipukulnya debu tanah. Maka muncullah agas yang tidak terhingga banyaknya, lalu hinggap pada manusia dan binatang. Semua debu tanah berubah menjadi agas di seluruh tanah Mesir. Para ahli ilmu sihir turut berusaha memunculkan agas dengan ilmu mereka, tetapi mereka tidak berdaya melakukannya. Maka berkerumunlah segala agas itu menghinggapi manusia dan binatang. Lantas berkatalah para ahli ilmu sihir itu kepada Firaun, "Inilah kuasa Allah.
Tetapi hati Firaun tetap keras, dan dia enggan mendengar permintaan mereka, sebagaimana yang telah difirmankan oleh Tuhan. Tuhan berfirman kepada Musa, "Bangunlah pagi-pagi, lalu nantikanlah Firaun ketika lazimnya dia keluar ke sungai. Katakanlah kepadanya, beginilah firman Tuhan, izinkanlah umatku pergi, supaya mereka dapat beribadat kepadaku. Kerana jika engkau tidak mengizinkan umatku pergi, maka akan kubuat kawanan lalat mendatangimu, mendatangi para pegawaimu, rakyatmu, serta rumah-rumahmu. Rumah orang Mesir akan penuh dengan kawanan lalat, dan begitu jugalah bumi yang dipijak mereka itu. Akan tetapi, pada hari itu, aku akan mengecualikan tanah Goshen yang dihuni para umatku. Di sana tidak akan ada kawanan lalat, supaya engkau tahu bahwa akulah Tuhan yang hadir di tengah-tengah tanah ini. Aku akan mengadakan perbezaan antara umatku dengan rakyatmu. Esok mukjizat ini akan terjadi." Maka Tuhan pun berbuat demikian. Maka datanglah begitu banyak kawanan lalat yang masuk ke dalam istana Firaun, ke dalam rumah para pegawainya, dan ke seluruh tanah Mesir. Rosaklah negeri itu akibat kawanan lalat itu. Lalu Firaun memanggil Musa dan Harun. Katanya, "Pergilah, persembahkanlah korban kepada Allahmu di negeri ini." Tetapi Musa berkata, Kami tidak dapat berbuat demikian, kerana korban yang hendak kami persembahkan kepada Tuhan Allah kami ialah sesuatu yang dipandang keji oleh warga Mesir. Apabila kami mempersembahkan korban yang dipandang keji oleh warga Mesir di hadapan mata mereka, tidakkah mereka akan merejam kami? Kami perlu pergi ke gurun yang berada sejauh 3 hari perjalanan dan mempersembahkan korban kepada Tuhan Allah kami, sebagaimana yang Dia firmankan kepada kami. Kata Firaun, "Aku akan mengizinkan kamu pergi mempersembahkan korban kepada Tuhan Allahmu di gurun. Hanya, janganlah pergi terlalu jauh dan berdoalah untukku." Kata Musa, Lihatlah, aku akan keluar meninggalkan kamu, dan aku akan berdoa kepada Tuhan, supaya esok kawanan lalat ini disingkirkan daripada Firaun, daripada para pegawainya, serta rakyatnya. Hanya, janganlah Firaun berbohong lagi, dengan tidak mengizinkan umat ini pergi, mempersembahkan korban kepada Tuhan. Setelah itu keluarlah Musa meninggalkan Firaun, lalu berdoa kepada Tuhan. Tuhan pun mengabulkan permintaan Musa. Lalu dia menyingkirkan kawanan lalat itu daripada Firaun, daripada para pegawainya, serta rakyatnya, sehingga tidak ada seekor pun yang tertinggal. Namun demikian, kali ini juga, Firaun mengeraskan hatinya dan tidak mengizinkan umat itu pergi. Keluaran bab 9. Tuhan berfirman kepada Musa, "Pergilah menghadap Firaun dan katakanlah kepadanya, beginilah firman Tuhan, Allah orang Ibrani, izinkanlah umatku pergi, supaya mereka dapat beribadat kepadaku. Sebabnya, jika engkau tidak mengizinkan mereka pergi dan masih menahan mereka, maka tangan Tuhan akan mendatangkan penyakit sampar yang sangat teruk kepada ternakan kamu di padang, yaitu kuda, keldai, unta, lembu, serta domba. Tetapi Tuhan akan membezakan ternakan orang Israel daripada ternakan warga Mesir. Tidak seekor pun daripada ternakan orang Israel akan mati." Kemudian Tuhan menetapkan waktunya. Firman-Nya, Hari esok Tuhan akan melaksanakan hal itu di negeri ini. keesokan harinya, Tuhan pun melaksanakan hal itu. Semua ternakan warga Mesir mati, tetapi tidak ada seekor pun ternakan orang Israel mati. Lalu Firaun menyuruh orang memeriksa hal itu, dan benarlah, tidak seekor pun ternakan orang Israel mati. Namun demikian, hati Firaun tetap keras. Dia masih tidak mengizinkan orang Israel pergi. Tuhan berfirman kepada Musa dan Harun, Ambillah segenggam penuh jelaga dari relau,
lalu hendaklah Musa menghamburkannya ke udara di hadapan Firaun. Jelaga itu akan menjadi debu halus yang meliputi seluruh tanah Mesir, serta menjadi bisul yang pecah bernanah pada manusia dan hewan di seluruh tanah Mesir. Maka mereka mengambil jelaga dari relau, lalu berdiri di hadapan Firaun. Musa menghamburkan jelaga itu ke udara, lalu berjangkitlah penyakit bisul yang pecah bernanah pada manusia serta haiwan. Para ahli ilmu sihir tidak dapat berdiri lagi di hadapan Musa akibat bisul-bisul itu, karena bisul itu juga menjangkiti para ahli ilmu sihir, seperti semua warga Mesir yang lain. Tetapi Tuhan mengeraskan hati Firaun, sehingga dia tidak mahu mendengar kata kedua-duanya, sebagaimana yang telah Tuhan firmankan kepada Musa. Tuhan berfirman kepada Musa, "Bangunlah pagi-pagi dan berdirilah di hadapan Firaun dan katakanlah kepadanya, beginilah firman Tuhan, Allah orang Ibrani, izinkanlah umatku pergi, supaya mereka dapat beribadat kepadaku. Kerana kali ini aku akan melepaskan segala azabku atas dirimu, atas para pegawaimu, serta atas rakyatmu, supaya engkau tahu bahwa tidak ada yang seperti aku di seluruh bumi. Sekarang pun aku boleh sahaja menghulurkan tanganku untuk mengazab engkau dan rakyatmu dengan wabak penyakit sehingga engkau lenyap dari bumi. Akan tetapi untuk tujuan ini aku membiarkan engkau hidup, yaitu supaya aku dapat memperlihatkan kepadamu kuasaku, dan supaya namaku termasyhur di seluruh bumi. Meskipun demikian, engkau masih sahaja meninggikan diri terhadap umatku, dan tidak mengizinkan mereka pergi. Sesungguhnya esok, pada waktu seperti ini, aku akan menurunkan hujan batu yang sangat kuat, yang belum pernah terjadi di Mesir sejak Mesir diwujudkan sampai sekarang ini. Sekarang, suruhlah orang mengandangkan ternakan kamu dan segala sesuatu yang kau miliki di padang. Semua orang dan haiwan yang ada di padang dan tidak dibawa masuk ke rumah akan mati ditimpa oleh hujan batu itu." Maka beberapa orang daripada pegawai Firaun yang takut kepada firman Tuhan melarikan para hamba serta ternakan masing-masing ke rumah. Tetapi orang yang tidak mengendahkan firman Tuhan meninggalkan para hamba serta ternakan mereka di padang. Firman Tuhan kepada Musa, "Hulurkanlah tanganmu ke langit supaya hujan batu turun di seluruh tanah Mesir dan melanda manusia, hewan, serta segala tumbuhan di padang di tanah Mesir." Musa pun menghulurkan tongkatnya ke langit, lalu Tuhan mendatangkan guru dan hujan batu, serta menurunkan api pula ke bumi. Tuhan menghujani tanah Mesir dengan hujan batu. Hujan batu turun, dan api sambar menyambar di tengah-tengah hujan batu itu dengan sangat hebatnya. Belum pernah terjadi hal sebegitu di seluruh tanah Mesir sejak Mesir menjadi sebuah negara. Hujan batu itu membinasakan segala sesuatu yang ada di padang di seluruh tanah Mesir, baik manusia maupun haiwan. Maka rosaklah dan binasalah segala tumbuhan serta pokok akibat hujan batu itu. Hanya di tanah Goshen, yaitu tempat tinggal orang Israel, hujan batu tidak turun. Maka Firaun menyuruh agar Musa dan Harun dipanggil. Lalu katanya kepada mereka, "Kali ini aku telah berdosa. Tuhan itulah yang benar, sedangkan aku dan rakyatku bersalah. Berdoalah kepada Tuhan. Cukuplah sudah guru yang luar biasa dan hujan batu ini. Aku akan mengizinkan kamu pergi. Tidak usah lagi kamu tinggal di sini." Kata Musa kepadanya, "Apabila aku sudah keluar dari kota ini, aku akan menadahkan tanganku kepada Tuhan. Guru akan berhenti dan hujan batu tidak akan turun lagi, supaya engkau tahu bahwa bumi ini milik Tuhan. Akan tetapi,
Aku tahu bahwa sesungguhnya engkau dan para pegawaimu belum juga takut kepada Tuhan Allah." Pada masa itu, musnah segala tumbuhan rami dan barli, kerana barli sedang berbulir dan rami sedang berbunga. Tetapi gandum dan sekoi yang belum tumbuh itu tidak musnah. Musa keluar dari kota itu meninggalkan Firaun, lalu dia menadahkan tangannya kepada Tuhan. Maka berhentilah guruh dan hujan batu, dan hujan tidak lagi mencurah-curah ke atas bumi. Namun begitu, apabila Firaun melihat bahwa hujan batu, dan guruh sudah berhenti, dia kembali berbuat dosa dan mengeraskan hatinya. Begitu jugalah para pegawainya. Hati Firaun tetap keras, dan dia tidak mengizinkan orang Israel pergi, sebagaimana yang telah difirmankan oleh Tuhan dengan perantaraan Musa.